また単語5番タパペスタパンタイタジョンケンバンウイケキヒカボンニャボキタケカボンkiri depan itu Woban kita sudah sampai Woban tengok apa ada di Woban ada bangunan saja sungai sebelah tebingan sungai tebelah Woban oh ada tebingan pondok-pondok kami berada di Kabong we love Kabong mana jalan ini oh ada oh pasar malam Kabong ni yang dia beritahu tadi tu ada syeti ke ada syeti Jom kita ke kiri. Kita jalan saja. So inilah pasar Kabong. Ni apa ni? Gerai baru Kabong. Okay. Kami sudah sesat di Kabong. So kami teruskan saja pelawanan tu Surau Darul Ihsan. Okay, kita teruskan dulu. Ni rumah Cikgu Jah Melaya. Eh, suami dia sini. Kabong tu dia ada surau di sana. Yang ni kita tengok tadi kan? Kita lain. Ha, dia. Okay, kita ke surau dulu. Okey, singgah solat jamak dulu di Masjid Darul Nadwah Kampung Hulu Tengah Kabong. Jom cari tempat ambil wuduk dulu kakak. Tu ada oh sana tu ada ambil wuduk. Ah, jom solat dulu. Jap, belah sana ada ambil wuduk kak. Ambil survey dulu. Mana tempat ambil wuduk? Sini ada kak saya. Sini tidak ada. So sana saja. Wah, sana sana. Hah? Kunci kereta. Sudah berada di Pantai Kabong. Ah. First time. Memang ramai orang. Ramai. Full house. Jom pergi sana lagi. Ya.
Dah sambung sini lagi. Tengok. Kakak, kita pergi ambil gambar dekat kabung. I love kabung, perkataan kabung besar sana. Jom. Kita pakai sini. Mana bendera? Tak ada bendera. Ni dia kabung. Kami berada di kabung sekarang. Ni. Kakak. Wah. Pilih huruf. Banyak pasar buka. Ini tempat makan juga. Happening. Huruf apa tu kakak? K A B O N G. Kabung. Ni, kakak jom. Suasana di Pantai Kabung hari weekend, Sabtu petang. Budak-budak lari ambil bubble. Ni cari bubble. Sini ada teduh sikit. Pandainya kakak. Ramai orang main di pantai. Ada orang belajar main bubble. Si Yam-Yam belajar main bubble. Pantai Kabung. Selesai main bubble. Ada jual macam-macam sini. Kita pergi sana.
Nak mana? Nak pergi pantai nak? Hah? Tu dia Tanjung Kembang Waterpark masih tutup. Ada renovation ataupun disebabkan COVID masih tutup. Di hujung sini tadi. Okey, apa yang dinanti-nanti? Kita pergi pantai dia. Pantai Kabong. Ini dia Pantai Kabong. Oh. Ramai orang mandi. Nak turun nak? Pantai Kabong. Asin goyang. I love Kabong. Jom ada budak main taman. Sekarang pukul 5.40 petang di Pantai Kabong. SD card satu tadi ada problem lagi. Harap dapat di cover footage tadi ya. Budak main taman. Permainan di Pantai Kabong. Ni nak main ni. Ayam jom. Sunset sudah pukul 5:55 PM. Kakak nak apa? Nak mandi pantai. Jom kita pergi pantai tu. Ada air. Nak mandi nak? Kena buka. Masuk. Wah, sunset dah kakak. Nak mandi nak? Nak mandi buka sus. Kenyam tak? Sini. Basah tak apa, basah. Jom kita pergi pantai sana. Let's go. Boleh ni naik atas ni dulu. Jom. Kakak sini. Sini. Sekejap je. Nak mandi nak? Mandi. Nak mandi? Sekejap sini dulu. Kita tengok air pantai sini. Cantik tak? Mandi. Kita nak mandi tengok. Wah. Cantik ni kakak. Wah. Kakak nak mandi? Mandi. Jom. Sini. Ada orang dah mandi.
Ada orang dah mandi. Siapa nama orang dah mandi? Kakak Naila. Wah. Memang macam cermin. Sunset di Pantai Kabong. Memang terbaik. Okey, kita mandi pantai. Ini basah. Basah kasut. Nanti kasut pakai balik. Serious best. Pantai Kabong, serious best. Jom kakak. Kakak main apa? Main pantai. Main pantai. Oh. Wah, princess. Princess tengah mandi. Hati-hati kakak. Kan? Terbaik Pantai Kabong. Weekend di Pantai Kabong.